Okay, assalamualaikum and hi. So in this video we're going to learn about the last part of chapter 10, carboxylic acid 10.5 chemical properties. For the learning outcomes at the end of this video, you should be able to explain the chemical properties of carboxylic acid with these 7 reactions and also able to explain about the reducing properties of methanoic acid and finally outline the synthesis um, involving reactions with carboxylic acid. Okay, so first kita nak go through dulu learning outcome yang pertama di mana kita nak belajar about seven reactions involving carboxylic acid. Jadi daripada tujuh reactions tadi kita boleh klaskan kepada tiga bahagian Okay, so ada beberapa reactions yang melibatkan donation of H plus from OH group. Jadi, kalau saya ada carboxylic acid, RC double bond OOH, reactions yang akan berlaku di sini, okay, putus hidrogen tu. Jadi, hidrogen akan keluar dan digantikan dengan something lah from a reagent. Yang kedua adalah substitution of OH group. So, makanya dekat sini apa yang keluar? OH group yang akan keluar. So, this OH group will be substituted by reagent. And finally, reduction. Okay, so kita belajar lagi reduction with Lia. So, for carboxylic acid, the reducing agent yang kita boleh guna hanyalah lithium aluminium hydride where uh, the carboxylic acid will be reduced to primary alcohol. Okay, jadi dekat sini awak boleh nampak reactions melibatkan uh, OH group di carboxylic acid So banyak reactions yang sebenarnya Very similar to alkohol uh, Jadi ada beberapa reactions Sepatutnya awak dah pernah nampak Okay uh, jadi tak sepatutnya Benda tu adalah something yang uh, Apa awak tak pernah tengok lah uh, Jadi banyak reactions yang kita dah go through So it's sort of like kita recap Balik apa yang kita dah belajar before Okay Jadi untuk yang ini this is the summary Of the reactions okay Uh, untuk reactions with NaOH and okay, this metal uh, melibatkan uh, cleavage di hydrogen okey jadinya dekat sini apa yang berlaku hydrogen akan keluar so this hydrogen will be substituted by um, something from the reagent Okay, yang warna ungu ni adalah melibatkan cleavage di OH group jadi OH akan keluar dan digantikan dengan something daripada uh, reagent. Okay, so kita ada satu, dua, tiga, empat. Okay, so there are four reactions uh, untuk OH group substitution. Dan yang terakhir adalah reduction. So untuk reduction, uh, menggunakan lithium aluminium hydride um, dan juga hydrolysis. Okay. Jadi kita nak go through one by one reaction. So first we start with the neutralization. Okay, kenapa nama reaction sini adalah neutralization? Because these reactions occur between acid and base. Okay, jadi acid yang kita guna adalah carboxylic acid dan base adalah NaOH. Okay, uh, jadi carboxylic acids are acidic so that's why it can react with base. Jadi ini sama je kalau kita react acid dengan base kita dapat apa? salt and water. Jadi apa yang berlaku dekat sini adalah hidrogen akan keluar dari sini dan ini akan keluar OH lah. So salin balik yang tak terlibat dalam reaction study. So since this is acid dengan base melibatkan salt, okay, ada charge yang awak kena tulis. Jadi O minus Na plus. Okay, tambah OH dengan hidrogen tadi akan form H2O. Jadi ini sebenarnya awak dah tengok dalam chapter alkohol di mana phenol boleh react dengan NaOH. Uh, so sama je dia punya produk. Okay. And for the neutralization, okay, apart from NaOH, boleh juga react dengan NaHCO3 dan Na2CO3. Jadi yang ini, this is a sodium bicarbonate. And for the um, Na2CO3 adalah sodium. Okay, sama juga sodium tapi buang B tu, okay, jadi karbonat. Okay, walaupun menggunakan dua reagen yang sama, reaction sini masih melibatkan cleavage of okay, hydrogen, dia akan keluar. And then, okey, salin balik. So, yang ni pun saya buat terus. Okay, O tadi akan jadi minus. And Na daripada sodium bicarbonate And also sodium carbonate ini will be bonded to the O minus. So Na plus. Okay, tambah. Okay, apa yang bezanya adalah side product. Kalau dengan NaOH tadi, awak akan dapat water sahaja. Kalau dengan sodium bicarbonate ataupun sodium carbonate, okay, ada satu extra side product iaitu carbon dioxide. Okay. So ini akan menghasilkan CO2 and H2O jugalah. Aa, jadi ada satu benda yang kita tambah iaitu carbon dioxide. Okey jadi dua-dua ni akan menghasilkan produk yang sama, aa, beza dia cuma yang ah reaction yang kedua ni ada balancing sikit. Okey balance equation but again you don't have to know about the balancing. Okey apa yang perlu tahu adalah aa, produk dia sahaja. Jadi kalau neutralization mesti dapat salts and water. Kalau guna sodium bicarbonate and sodium carbonate ada extra satu side product iaitu carbon dioxide. Okay. So, we settle with the neutralization. Kita pergi example. Uh, very easy for this example. Awak kena uh, apa, tahu cleavage dia dekat mana. Okay, hidrogen keluar. OH keluar. Jadi, kita salin balik yang tak terlibat dalam reactions itu. So, ini akan jadi, uh, kalau nak tulis macam ni bolehlah COO minus. Kalau nak tulis uh, apa, COO minus pun boleh juga. Okay. Jadi, For this one, dia akan bonded dengan Na daripada um, NaOH tadi. It tambah H2O. Okay. So, that's the product of our neutralization. Settle for the first reactions. Kita pergi kepada reaction yang kedua melibatkan cleavage DOH. Okay. Jadi untuk yang ini reactions with electropositive metals So metals yang uh, boleh digunakan sebagai reagent adalah Sodium, Potassium, Magnesium or Calcium So generally group 1 and group 2 metal Okay apa yang berlaku dekat sini adalah Cleavage adalah di sini Okay so awak akan dapat R, C, double bond O, O minus Okay so I'm going to change the color of the pen lah Okay supaya awak boleh nampak uh, beza dia jadi M ini dia adalah bercas positif. So make sure the charge is there. Okay, you must write the charge. Sama macam uh, neutralization tadi. Jadi untuk yang ini adalah the hydrogen will be form hydrogen gas. Okay, jadi yang ini ada balancing. Uh, hydrogen satu kan yang keluar. Yang ini kena letak satu per dua. Okay, so untuk yang ini kena ada balance. Macam yang kita belajar dekat tajuk apa? Alkohol. Okay, ha, jadi ni pun sama juga macam reactions of alcohol with metal. Okay, jadi untuk example, yeah, I'm going to show you two example here. Uh, the reactions occur at hydrogen, okay, cleavage, okay, hydrogen keluar. Jadi yang lain tu kita salin balik. So this is O minus, dia akan bonded dengan apa? K, K charge dia plus. And then don't forget, hydrogen yang keluar tadi akan form H2, okay, 1 over 2. Okay. So what about the second example? Sama juga, putus dekat sini, salin balik yang lain, CH3, CH2, C double bond O, O minus. Okay, tapi yang ini saya nak, okay, korang take note sikit sebab Mg ni just dia adalah 2 positif. Okay, K adalah positif. Jadinya sekarang since the magnesium is too positive you have to balance the charge. Okey contoh. Okey contoh kalau saya ada Mg2 plus dengan Cl minus dia akan form compounds MgCl2. Nampak tak kita letak dua dekat sebelah klorin tu. So sama macam yang ini. Since the Um, Mg is 2 plus makanya keseluruhan yang bercas negatif ini kita akan letak 2 dekat bawah. Sama macam konsep klorin ni tadi. Okay. Jadi for uh, kalau dia react dengan metal yang bercas 2 positif you have to put the bracket and then letak 2 dekat bawah. Jadi yang ini uh, sama juga hidrogen yang keluar tadi akan produce hydrogen gas. Okay. So, since this yang dalam kurungan ini ada dua jadi yang ini pun keseluruhan kita akan letak dua dekat depan. Now, your hydrogen is already two hydrogen. Tak perlu dah letak one over two. Okay. Jadi, untuk uh, metal yang bercas itu positif, you have to be careful about the balancing. Uh, jadi, reactions ini je yang kena balance. Okay. Yang lain tak payah. So, uh, settle with the first type of reaction melibatkan hydrogen cleavage. Jadi, kita nak pergi reaction yang seterusnya yang melibatkan substitution of OH group. Ha, jadi, OH akan keluar, something akan masuk. Okay, so yang pertama adalah the formation of acid chloride or acyl chloride. So, acid chloride is prepared by the reaction of carboxylic acid with SOCl2, PCl5 or PCl3. Adakah reagen ini awak pernah dengar? Ha, patutnya pernah dengar lah eh, dekat tajuk alkohol. Ha, jadi sebenarnya hmm, semua dah kita go through masa tajuk alkohol. You still remember what's happened? The OH group dia akan keluar. So saya salin balik. Semua sama tau. Ha, saya letak sama je semua. Sebab uh, OH group tu dia akan keluar. Okay, apa yang masuk menggantikan OH tersebut? So all of this reagent dia akan bagi klorin sebenarnya. That's, that's why awak menghasilkan asid chloride. Jadi yang masuk adalah Cl. So semua masuk Cl. So dah dapat asid chloride. Hmm, apa yang beza? Kalau guna tiga-tiga reagent, mendapat main produk yang sama. Yang berbeza adalah side product. So, kalau guna SOCl2, kita okay, thionyl chloride, ia akan menghasilkan side product SO2 plus HCl for PCl5, POCl3 plus HCl. For PCl3, you akan dapat H3PO3. So again, the side product is actually very similar to alcohol. Okay, jadi yang ini saya nak awak fahamkan OH akan keluar, Cl akan masuk menggantikan OH. Okay. So, this is uh, the type of reaction is still nucleophilic addition. Okay. Uh, jadi, kat sini saya tambah sikit lah. This is a nucleophilic addition. Eh, addition pula dah salah. Substitution. Substitution reaction. Okay. Jadi, kita terus pergi kepada example. So, for this first example, SOCL2, PCL3 sebenarnya awak akan dapat produk yang uh, sama lah. Maksudnya OH akan keluar, CL akan masuk. So, for this one. Okey, dia akan putus di sini. So kita salin balik CH3, CH2, C double bond O. It will bond it to Cl from SOCl2. Apa yang berbeza adalah side product. So tambah SO2 dan HCl. And the second example. Okey, putus dekat OH, CH3, CH2, C double bond O. Okay, apa yang masuk adalah chlorine daripada PCl3. And for this one, side product adalah H3PO3. Okay, the next example is with PCl5. Jadi yang untuk yang ni, okay, sama juga macam tadi. Um, I hope that you understand about these reactions. Simply, okay, buang OH, gantikan dengan Cl. Okay, apa yang beza? Dia punya side product. So, kalau guna PCl5, POCl3 plus HCl. Okay. So that's for the um, formation of acyl chloride. Okay, next reactions involving the substitution of OH group formation of ester, esterification. Again, yang ini pun kita dah go through dalam tajuk alcohol. Very familiar the reactions. So I hope you still remember okay, what's happened. So for esterification, dia akan remove water tau. Carboxylic acid akan react dengan alkohol. Okey. Apa yang berlaku di sini? Carboxylic acid akan buang OH. Alkohol akan buang hidrogen. So, this OH and hydrogen will be form H2O. Okay, daripada carboxylic acid, kita dapat R, C double bond O. Okay, OH dah keluar. And dia akan bonded dengan alkohol okay, with this oxygen. So, O R prime. Okey, jadi um, OH dengan H yang keluar tadi dah menghasilkan H2O. So, awak dah dapat ester di sini. Ester product. Okey, for the example, okay, yang first example yang ini, um, acid akan hilang OH, jadi kita salin balik CH3, C double bond O. Um, Okey, saya akan tulis kat bawah lah. tak mak je. Okey, CH3, si double bond O dan dia dah buang OH kan? Jadi untuk alkohol dia akan buang hidrogen, okay, etanol. So bonded with this oxygen. So O CH2 CH3. So ni tak nak tulis bond ni yang dekat sini pun tak apa. Okay. Don't forget H2O. So kita recap balik cara penamaan okay, untuk compounds ester ini. Okay, first, okay, ada ethanol acid dengan ethanol. Okay, nama depan kena ambil daripada ethanol dulu. So, ethanol yang dia akan jadi ethyl. Okay, ethanol acid dia akan jadi ethanoid. Okay, ha, jadi ni awak boleh bayangkan nama uh, macam contoh, karboksilik asid dia akan bagi nama parent. Contoh kan eh? sebab karboksilik asid kan lagi tinggi priority. Ha, jadi dari, nama daripada karboksilik asid mesti letak dekat belakang. Okay, untuk ester. Uh, jadi, just uh, uh, extra knowledge for you lah for naming of ester. Okay. Jadi, untuk example yang kedua, sama juga macam tadi. Carboxylic acid akan putus dekat mana? OH. Alkohol dekat? Hydrogen. Okay. Jadi, kita pun salin balik yang daripada carboxylic uh, acid ini, CH3, C double bond O. And, dia akan bonded dengan oksigen daripada alkohol. So, O. CH3. Don't forget the side product H2O. Okay. Uh, yang ni sama je macam alkohol mesti ada H plus uh, apa dalam in the presence of uh, acid dan juga reflux. Okay. Jadi untuk naming yang ini uh, ingat tak macam mana yang saya ajar tadi. Siapa dekat belakang? Carboxylic acid kan? Jadi first datang daripada methanol dulu. So methanol akan jadi methyl and ethanoid acid dia akan jadi ethanoid. Okay, jadi that's the name for our ester. Okay, settle with the esterification. Next for the substitution of OH group is the formation of acid anhydride. Hmm, apa acid anhydride ni? Kalau awak still ingat functional group dia, dia macam ni tau. C double bond O, O, C double bond O. So, this is acid anhydride. So, acid an anhydride are prepared from carboxylic acids. So maksudnya dekat sini carboxylic acid react with carboxylic acid in the presence of um, P2O5 as the catalyst. Jadi ini dia akan remove water molecule. Jadi kita namakan reaction sini sebagai dehydration reaction sebab dia buang air. Okay. Jadi apa yang berlaku adalah satu karboksilik asid, okay, one of the karboksilik asid will remove OH. Kalau nak buang air, mesti OH dengan hidrogen kan? So another karboksilik asid, dia akan remove hidrogen. Okay, nah, jadi dia tak kisah tau. Mana-mana karboksilik -mana acid, asid, okay, satu karboksilik asid akan buang OH. So another karboksilik asid akan buang hidrogen. Okey, jadi apa yang berlaku daripada yang ini? Kita salin balik. Okey, R C double bond O. Dia dah buang OH kan? So, it will bonded with this oxygen. Okey, C double bond O R prime. Tambah H2O. Okey, don't forget the H2O. Jadi, ini adalah anhydride ataupun um, acid anhydride yang kita dah produce. So, P2O5 adalah katalis okay, ataupun uh, dehydrating agent, nama penuh dia adalah phosphorus pentoxide. Okay, so P phosphorus, 5 oksigen jadi pentoxide. So that's for the formation of acid and hydride. Okay, jadi kita tengok example. Okay, tengok kat sini. Awak ada dua carboxylic acid. Pilih ha, pilihlah mana salah satu carboxylic acid tu, dia akan remove OH tau. Jadi, Katakanlah kita uh, remove OH daripada carboxylic acid yang pertama. Okay, so kalau yang ni dah buang OH, carboxylic acid yang seterusnya kena buang hydrogen supaya awak dapat H2O. So from this carboxylic acid, CH3, C double bond O, okay, OH dah keluar. And from this carboxylic acid, terus bonded with this oxygen. C double bond O, okay, sorry. Okay, C double bond O and then awak ada CH, CH3, CH3. Okay, tambah H2O. So, kita dah dapat our acid and hydride. Okay, so next example sama juga. Okay, pilih je mana-mana carboxylic -mana acid boleh buang OH. So, let's say yang first ni kita nak buang OH. Okay, makanya second carboxylic acid kita akan buang hydrogen. Okey, jadi yang uh, karbosilatik yang pertama ni kita salin balik. Okey. So, awak dapat uh, saya kembangkan double bond dia ke atas. So, OH dah keluar. So, now dia akan bonded with this oxygen. So, O C double bond O C hash, C hash 3, C hash 3 tambah hash 2 O. Okey. Uh, jadi, kita dah dapat Our acid anhydride as the product. Okay. Jadi, uh, acid anhydride ni boleh juga kita dapat, okay, produce from the reactions between carboxylic acid and acyl chloride in the presence of pyridine. Jadi, this is our carboxylic acid and this is our acyl chloride. Okay, cuba awak try to figure out apa yang akan di remove sebab uh, acid anhydride dia mesti ada C double bond O O C double bond O okey jadi dekat sini kalau saya buang OH dekat acyl chloride ni dah tak ada oksigen maksudnya oksigen sebelah C double bond O kan okey apa yang berlaku dekat sini dia takkan buang OH daripada carboxylic asid. so instead For this one, dia akan buang hidrogen sahaja supaya dapat produce HCl. Ha, jadi, acyl klorat akan buang Cl. Jadi, yang ini kalau kita nak tambah sikit, dia akan remove HCl. Okay. Jadinya sekarang, daripada karboksilik asid, awak akan dapat R, C double bond O, O. And terus sambung dengan this carbon from acyl chloride. Okay. So, C double bond O, R. So, sama juga kita dah dapat our anhydride dekat sini. Bezanya adalah ini akan tambah HCl. Okay. So, settle with the formation of acid anhydride. Okay, kita teruskan dengan uh, reactions untuk um, substitution of OH group. Okay, this is the last reactions untuk substitution of OH group iaitu formations of amides. Okey. Jadi yang ini carboxylic acid akan react dengan ammonia atau amine for an and produce amide. Okey. Jadi apa yang berlaku dekat sini adalah dia akan remove okey remove H2O juga. So this carboxylic acid dia akan buang OH group. NH3 ni okey saya lukis sikit dekat sini okey. N ada 3 hidrogen. Jadi OH akan keluar dan satu hidrogen daripada ammonia tu tadi. Okey. Ah, jadi ini adalah ammonia eh. Okey. What is the product? Daripada karbosilic acid, awak akan dapat R, C double bond O. OH dah keluarkan. And then, dia akan bonded with this nitrogen. So, N hydrogen. H tambah H2O. Okey, jadi dah menghasilkan ini adalah primary amide. Okey. What about with the secondary agent, primary amine? Kalau saya apa expandkan dia punya structure so awak ada okey N bonded with R, okey um instead of tulis kat situ, saya letak kat sini hydrogen, hydrogen R. Okey, sama juga dia akan ambil satu hidrogen. Jadi the product would be R C double bond O from the carboxylic acid and then dia akan bonded dengan nitrogen. Okey, nampak tak beza dia apa? This R group tambah H2O. So, you are producing secondary amide. Okey. And the last one for R2NH, sekarang saya kembangkan dia punya structure. So N ada hydrogen, ada R, ada R. Okay, jadi apa yang berlaku? Hydrogen akan keluar daripada secondary amine ini. And from the carboxylic acid, awak akan dapat R, C double bond O sebab dah keluar OH. And then bonded with the nitrogen. So sekarang nitrogen ada R dan R tambah H2O. So, dah dapat tertiary amide. So, I hope that you can understand about the product. Okay, Ah, uh, this simply kita akan buang H2O. Okay, jadi ambil satu hidrogen daripada setiap amine. Okay, so terus pergi dengan example untuk lagi faham about the reactions. Okay, for this one, this is ammonia. Okay, so both are ammonia. Okey, apa yang berlaku untuk karboksil asid akan buang OH. Okey, amonia akan buang hidrogen. So, CH3, C double bond O datang daripada karboksil asid and then dia akan bonded dengan nitrogen daripada amonia tersebut. Okey, tambah H2O. So, awak dah dapat primary amide. Okay, kenapa nama dia primary amide? Okay, sebab dekat uh, yang ini, classification yang ini, kita kena tengok nitrogen. So, nitrogen ini bonded dengan satu karbon sahaja. That's why dia primary amide. Okay. And <coughs> the second one, uh, yang ini, sama juga awak akan buang OH daripada carboxylic acid. Ini akan buang hydrogen. Okay, jadi kita salin balik uh, benda yang tidak akan react from the carboxylic acid. So, ini dia akan bonded dengan nitrogen daripada amonia tersebut. Dah hilang satu hidrogen kan? Okay, tambah H2O. So, dah dapat primary amide juga. Okay. So, settle with these reactions. Kita move to the next reactions, okay, uh, with primary amine. So, for this one, sama juga buang OH, buang hidrogen and kita sambung. So, CH3, CH, CH3, C double bond O comes from the um, carboxylic acid. Ah Saya lupa reaction sini kena ada heating eh. Kena ada heat. Okey. Ah, Ketiga-tiga reaction. Semua kena ada heat. Okey. Jadinya sekarang apa yang berlaku dia akan bonded dengan nitrogen daripada primary amine tadi. So ini hydrogen. Ini dah jadi CH2CH3. Salin dia balik. So why this is a secondary amide? Okey tengok nitrogen ini bonded with two carbon. Therefore this is a secondary amide. Okey don't forget the side product tambah H2O. Settle with this the last reactions for uh, productions of amide. Okey sama juga for this one carboxylic acid akan buang OH yang ini akan buang hidrogen. So saya salin balik daripada carboxylic acid kita terus bonded dengan nitrogen daripada amine tu tadi. Okay, so ini tengok nitrogen bonded dengan berapa karbon? Tiga karbon kan? So, this is a tertiary amide. Okay, tambah H2O. Okay, so I hope that you can understand about the production formation of amide. Okay, uh, it's very simple. Just remove OH from carboxylic acid and hydrogen from the amine or ammonia. Okay, jadi kita dah go through kepada reactions yang terakhir untuk learning outcome A, reduction with liah. Okay, for this one, okay, dia akan reduce kepada primary alcohol. Kalau saya tulis dekat sini, okay, awak ada primary alcohol. Kalau kita oxidize, guna strong oxidizing agent, you akan dapat carboxylic acid. So sama juga kalau carboxylic acid reduce, so reduce saya letak HK, okay, awak akan dapat primary alcohol. Jadi hanya guna liah sahaja. So liah ni adalah strong reducing agent. Okay, akan dapat primary alcohol balik. So for this carboxylic acid, okay, reactions yang akan melibatkan this, okay, C double bond O, jadi salin balik R dengan OH tadi, dia takkan uh, kacau apa yang berlaku adalah oksigen tu akan totally hilang okay, because this is strong reducing agent, dia akan terus tambahkan hidrogen okay, kepada sini. So, awak dah dapat primary alcohol. Okay, so for this one, uh, remember uh, step step 1, liah, step 2, hydrolysis H2O+. Okay, terus pergi kepada example. Okay, take note that the reactions for reductions occur at C double bond O. Okey, jadi apa yang berlaku dekat sini adalah CH3, COH salin balik. Okey, apa yang masuk? Hidrogen dan hydrogen. So, sama juga for the second example. Salin balik uh, yang tidak terlibat dalam reaction. Okey, double bond dah buka jadi single bond. Hydrogen masuk. So, both are primary alcohol. Okey. So, settle with the reductions. And kita teruskan kepada learning outcome yang terakhir untuk 10.5, the reducing properties of metanoic acid. Jadi ini eksklusif untuk metanoic acid sahaja. So metanoic acid is, is, the first member of carboxylic acid sebab dia ada satu carbon. It contains both carboxyl and carbonyl functional group. Therefore, dia boleh react mengikut properties of carboxylic acid and also aldehyde. Okey, jadi hmm, dekat mana karbonil, dekat mana karboksil? Kalau kita tengok this part, okay, itu adalah hash C double bond O. Jadi ini adalah karbonil group. Okay, specific aldehyde lah. Sebab C double bond O hash kan? Kalau saya ambil daripada sini, okay, Ha, jadi itu adalah carboxyl group so since ada dua-dua properties ini okay since dia ada um carbonyl punya properties juga maknanya dia boleh react dengan kemenofor sebab aldehyde boleh oxidize dia boleh react dengan K2Cr2O7 again oxidation dan juga Tollens reagent sebab dia adalah aldehyde So aldehyde boleh react dengan Tollens. Okay, apa yang berlaku? Okay, kita tengok one by one reactions with KMnO4 dan K2CR2O7. So for this one, uh, apa yang berlaku adalah uh, ini dia akan tunjuk uh, reducing properties ni bermaksud dia akan react macam karbonil. Okay, this is the carbonyl pipe. Jadi apa yang berlaku hidrogen yang akan keluar tau. Okey. Jadi ini awak akan dapat C double bond OOH ni akan jadi CO2. Okey hidrogen yang keluar tadi akan uh, jadi H2O. Okey dia akan oxidize. Lepas tu tambah okay, MnO4 ni dia akan jadi MnO2 anak panah ke bawah. Okey jadi awak akan dapat brown precipitate. So that's for the uh, reactions with caminophore. So untuk K2Cr2O7 sama juga. Okay awak akan dapat produk yang sama. CO2 tambah H2O. Sama je. Tapi bezanya adalah for the uh, last product. Kalau yang ini MnO2. Okay for this one you akan dapat Cr3+. So ini tak ada anak panah ke bawah. Sebab dia bukan precipitate. Tapi awak akan dapat green solution. Okay. And the final one with Tollens reagent. Okay, again dia akan berlaku di carbonyl part sebab ini adalah uh, ini berlaku kerana ada uh, carbonyl group dekat metanoic acid. So dia akan berlaku dekat hydrogen. Awak akan dapat CO2 sama juga tambah H2O. So the two first product is same for three reactions. Tambah, okay, apa yang lain? This um, tolerance reagent akan menghasilkan Ag anak panah ke bawah. So, ia akan dapat silver mirror. Okay. So, again, saya ulang balik kenapa boleh react dengan okay, metanoic acid, kenapa boleh react dengan 4, boleh react dengan K2CR2O7 dan juga boleh react dengan silver uh, nitrate. Okay, this is a tolerance reagent. Because dia ada carbonyl group. Jadi, dia shows a reducing properties. So, reducing properties ni bermaksud boleh undergo oxidation. Okay. So, that's all for our 10.5. Okay. So, this is summary for all of the reactions that we learned just now. So, boleh go through nanti. And um, I think that that's all for this video. So, I hope that you understand about all of the reactions. Jadi, kita dah habis for carboxylic acid. So that's all. Thank you.